Assalamualaikum dan hai anda bersama saya Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan skim pemeteran tenaga bersih NEM yang akan diperkenalkan kepada pelanggan tenaga nasional berhad di Semenanjung Malaysia bermula 1 Januari 2019. Dengan penggunaan NEM ini, pemilik panel solar di Malaysia akan dikenakan bil TNB berdasarkan kuasa bersih net energi yang digunakan dan dilihat akan menjimatkan serta mengurangkan pergantungan kepada bahan api fosil. Masih lagi mengenai TNB, mereka sebelum ini mengumumkan permulaan ujian ringkas untuk penawaran jalur lebar di Jasin yang melibatkan sekitar 1,100 rumah. Terkini, TNB bakal memperluaskan kawasan untuk ujian ringkas ini di dua buah felda bermula Disember 2018. TNB akan menguji penawaran jalur lebar dan konsep akses terbuka kepada pelanggan yang menggunakan liputan jaringan fiber optik mereka sepanjang 12,000 km yang sebelum ini hanya digunakan untuk memantau keadaan jaringan elektrik. China kini tampil dengan sistem navigasi satelit sendiri bagi menggantikan GPS yang dikenali sebagai Beidou. Itu dikatakan mampu menawarkan kadar kejituan sehingga 1 meter atau kurang berbanding GPS yang menawarkan kejituan sekitar 2.2 meter. Ia dijangka akan diperkenalkan melalui pelbagai perkhidmatan termasuk kenderaan dan peranti pintar pada peringkat global menjelang 2020 kelak. Dalam perkembangan tempatan yang lain, Lazada dijangka akan menawarkan kemudahan kepada pengguna untuk membuat pembelian hartanah melalui platform mereka. Lazada dilihat bakal bekerjasama dengan pihak Mahsing dan dijangka akan diumumkan secara rasmi pada 28 November kelak. Berita baik untuk rakyat Malaysia, kesemua kawasan rehat dan rawat R&R di sepanjang lebuh raya utara selatan plus akan dilengkapi dengan kemudahan Wi-Fi percuma bermula 2022 kelak. R&R Seremban dijangka akan menjadi kawasan rehat dan rawat terawal yang menerima perkhidmatan Wi-Fi percuma sekitar awal 2020 nanti. Plus juga akan memulakan proses naik taraf pada beberapa kawasan R&R termasuk sokongan pembayaran nil tunai. Akhir sekali, Menteri Pengangkutan mengumumkan bahawa kesemua pemandu perkhidmatan seru pandu seperti Grab perlu mendaftar lesen Public Service Vehicle PSV seperti pemandu teksi bermula awal Januari 2019 nanti. Pemandu perkhidmatan seru pandu ini akan diberikan tempoh sehingga 12 Julai 2019 untuk mengikuti kursus PSV bagi mendapatkan lesen berkenaan. Kesemua pemandu perkhidmatan seru pandu ini akan perlu mempunyai lesen pendaftaran PSV, insurans dan kenderaan yang melalui pemeriksaan sekiranya berusia lebih 3 tahun selepas tarikh berkenaan. Jadi sekian sahaja dari saya Ari Ismail untuk rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.